station, but he couldn't. Filio Damansara. Next station, Filio Damansara. You are now approaching Filio Damansara. Exit to the right door. Station berikutnya, Pavilion Pusat Bandar Damansara. Next station, Pavilion Pusat Bandar Damansara. It's not the pavilion you think. Oh yeah, like you know, kind of, like, pavilion, but this is a, it's not the mall. Pavilion Pusat Bandar Damansara. Pintu di sebelah kiri akan dibuka. You are now approaching Pavilion Pusat Bandar Damansara. Exit to the left door.
sendiri kayak gini. Stesen berikutnya, Manulife Semantan. Next station, Manulife Semantan. Akan tiba di Manulife Semantan. Pintu di sebelah kiri akan dibuka. You are now approaching Manulife Semantan. Exit to the left door.